istedim dragon, kau bakwa. Kau dah solo ni dengan tuan ane yo. Kiki pelihatan ada menang di bawah. Kau lah kan. Ya si kurung sangklar ya pak. Tengok ni. Kita contoh kerak dong. Tata ya. Ngareng lagi. Oke, ini yang motor oh. Jago pokoknya. Neptun. Neptun R. Neptun. Ah. Baik pun kita suara ya. Lansus. Ha. Ini mau ketak sundang no? Hehehe. Nak biar dari musawana deh. Melibas nih. Melibas. Aku apa musik nana nih? Saya pita macam tu. Bila? Bila suri apa nak? Gentil dah. Pergi. Thank you.
habis kita bos. Kulit kita berkoya bah. Lu sudah diikan kayak bos. Mutnya lo. Hah? Mut lah lo. Mut sama ngah makina. Ada yang belum. Aso.
ka na ba? No? Inom ka na sir, ano ba? Murag mo itag iya. No? Luwas kasi siya magpalitirin, no? Ayan. So, driver, kaya magpalitirin. Hindi ko malangit sa iya ba? Oh.